Dan kepada siapa yang apa yang tak puas hati cara at least handle the situation, macam mana cakap, cuba korang ada isteri yang dalam pantang, lepas tu orang tiba-tiba panggil anak dia muka babi, dajal dan macam isap dada. Dan korang akan faham lah cara nak deal dengan emosi seorang mak tu macam mana. Apa-apa pun guys, kita kena sentiasa support kita punya wife yang dalam pantang. I think it was probably the best outcome. Dari Johor lah. Dari Johor. Ni apa? Naik bas. Mak cikgu eh? Mak cikgu. Okay. Apa dengan my wife dah settle dah? Impian you? You nak buat? You nak jadi apa? Barber. Ha? Barber je. Barber? Memang passion barber? Ha. You say work cross ticker, you dia bayar gaji? Ya.